Lawa hari ni. Apa? Kau tidak bawa clutch? Boleh aku boleh tunjuk. Tapi kau ada yang gelap lah. Kau mula-mula pun macam tu juga. Kan? Jom. Let's go. Okay, first kau nak kena tahu mana clutch. Clutch dia ni clutch. Belah kiri motor korang eh. Belah kiri. Clutch. Ni brake. Okay, yang kedua. Kau yang pelik eh kenapa dia satu je kat sini. Sebab kebanyakannya motor clutch ni dia ada gear songket. So gear satu dia, gear satu dia kau akan kau kena tolak. Okey, tolak ni gear satu. Bila nak masuk gear dua, kau kena angkat. Kena songket dia. Ha, tu sebab dia gear songket. Okey, semua dah tahu. Sekarang kita start motor ni. Okey, ni make sure buka eh, jangan kau tak buka eh. Ha, aku risau nanti ada orang datang bengkel kata motor tak start, dia tengok dia tak buka benda ni je. Okey, pastikan gear neutral eh. Kalau korang tengok sekarang ni gear 2. Ha, dia tak hidup dia. Ni aku dah buka eh. Ha, dia tak hidup. Kalau nak hidup juga, tarik clutch. Ha, ini selalunya orang buat time mati kat traffic light lah. Kita start. Lepas tu kita naik motor. Wah! Pertama, kau akan tarik clutch. Tarik clutch, masuk gear. Gear tekan. Gear 1, gear tekan. Tekan. Okay, dia memang tak jalan lagi. Lepas tu lepaskan clutch perlahan-lahan. Ah, sampai dia bergerak sikit. Nampak kan bergerak? Bila dah bergerak tu, pulas sikit throttle. Pulas. Ah, nampak dia berjalan. Ha, lepas tu pam. Lepas tu nak gear 1 sampai sampai rumah kau. Masuk gear 2. Biasa gear 2 tarik clutch, songket. Ha, tu gear 2. So, lepas pelan-pelan, throttle main sikit, pulas. Jalan. Ada lagi satu cara. Cara dia, kau pulas sampai RPM 2 eh. Tengok eh, RPM 2. Kau lepas dia slow. Haa. Oh, ingat poin aku tadi. Semua benda sikit-sikit. Lepas clutch sikit-sikit. Lepas last throttle pun sikit-sikit. Haa, sikit-sikit. Itu yang baru nak belajar lah. Nak masuk dia end balik macam mana? Mari aku ajar sini. Nak masuk gear end dia, kau tekan sikit je, sikit je. Ha, sikit je. Kalau gear 1, macam ni. Tapi kalau gear 2, sikit je. Ha, kalau daripada gear 2 tadi nak ke end, awak kena tekan sikit. Tapi kalau gear 1 nak ke end, kena songkit sikit. Ha, dia macam tu dia main dia. Ha. Okay, dah tahu kan macam mana nak buat clutch. So, lepas ni boleh lah beli wipe. Korang boleh request lagi apa yang nak kita ajar. Aku boleh ajar satu persatu. Okey. Ingat, rempet otak tak kosong. Let's go. Hurrah.